يا لطيف يا لطيف. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ni, malam ni Muhammad Ryan dia minum lagi satu sachet kopi delima gentu sebab dia dah 2 hari dia demam. Hari semalam pagi pukul 8 dia bangun pukul 6 dia bangun sebab dia batuk teruk. Lepas tu bancukan dia kopi delima gentu bersama dengan triple C. Okey, dia dah kurang batuknya semalam. Lepas tu hari ni pagi dalam pukul 8 dia bangun. Sebelum dia bangun tu memang dia batuk teruk. Lepas tu bagi dia minum kopi delima bersama dengan triple C juga 1 biji. Alhamdulillah dia boleh minum kopi delima gentu bersama triple C. Sebab kita yang dewasa ni pun ada kala belum tentu boleh telan triple C bersama dengan kopi delima kan. So Muhammad Ryan yang berusia 5 tahun boleh. Lepas dia minum kopi delima gentu bersama triple C, alhamdulillah dia dah tak ada batuk sampai malam. Yang ini tadi dia batuk sikit-sikit sebab dia petang tadi dia ada kawan, jadi dia main sampai penat. So badan dia penat. Ni sekarang ni pukul 10.30 malam. Dia minta nak minum air kopi delima, dia cakap. Okey, so sekarang ni ini tanpa triple C. Sedap tak abang? Sedap tak abang? Abang Ryan. Abang. Mama tanya kan, sedap tak? Sedap. Sedap. Okey, tunjuk good. Alright. Bye.